Hai korang dan Assalamualaikum. Hari ni aku nak review satu barang yang aku beli, iaitu mechanical keyboard, iaitu gaming mechanical keyboard yang aku beli dengan harga 169. So let's get to the review and yeah, enjoy the video. Okay, bila kita tengok kat keyboard ni, dia ada macam-macam lah. So kalau tengok build quality semua ok, build dia punya kotak ok. So tak risau lah. Dan kat tepi tu dia tunjuk features dia dan semacam-macam jenis lah. Dia punya anti-ghosting, lighting effects dan semua tu. Dan bila korang tengok dia punya design ni, memang kotak dia memang ok, nampak smart, design pun ok, tak nampak boring. So ni dia bagi keyboard. Dan kat tepi tu dia ada keycap, dia punya keycaps, iaitu blue switch dengan black switch. Aku tak tahu jenama apa, tapi yang tu memang jenama blue switch. So bila kita tengok kat belakang keyboard tu, so, aku tengah pusingkan ni, jap. Okay dah. Okay, bila kita tengok kat belakang, dia tu macam-macam. Dia punya main features dia dengan USB 2.0 dengan slash 1.1. Kat tepi tu dia tulis, dan dia tunjuk main feature semua tu dengan ada mechanical keys punya function dekat tepi tu. Okay, kita pun akan buka kotak ni. So kalau korang tengok, dia punya keyboard dia boleh tahan. So jap, aku buka dulu. Oh, okay, jangan jatuhkan keyboard macam tu, sebab ada foam kat dalam keyboard tu. So dia akan protect kau punya keyboard daripada jahanam. Dan dia punya dalam patutnya ada macam sarungan untuk keyboard ni, tapi aku dah hilangkan sebab aku masih happy sangat dah dapat keyboard ni. Dan aku hampir terlupa mana aku letak, so aku a bit clumsy that time. So yeah, just forget about it. Tapi dia mau akan secure kau punya keyboard lah, sebab foam dia pun boleh tahan. Dia takkan risau daripada keyboard kau kalau bergoyang. Dia tak akan macam rosakkan keyboard lah. Tapi dalam package tu memang ok, aku dapat pun dalam good condition. So ni aku bukan order, aku beli dekat kedai komputer lah. Ok, bila korang tengok keyboard ni memang cantik. Ni aku belum on lagi lampu. Aku tengok dia punya wire braided. So ni manual dia. Bila korang dah keluarkan daripada kotak, dia satu je. Dan jenama ni ialah eBlue Mechanical Keyboard, dan jenama EKM757. Itu nama keyboard lah. So dia tunjuk belakang dan depan dia punya nama produk. Dan bila kita tengok besar, dia tak boring dia punya manual. So korang boleh baca, dan dia akan tunjuk semua apa yang ada kat situ, dia specification dia, dan dia punya fungsi, dia punya wire USB. Dan ini dia punya functional key lah untuk lighting dengan media keys. Ada 20 functional media keys. So itu kira kau boleh guna kat Windows lah. Okay, as you guys can see dekat keyboard ni, dia ada macam-macam. Dan keycaps dia tak macam ni, tak terlalu fancy. Dan dia punya belakang metal, backplate dia lah metal. So kalau tak risau kalau korang terhentak atas tu, sebab itu memang real metal brush. Sebab dia black, warna hitam. So kau boleh nampak dia punya design brush tu. Lagi kalau kau ambil silver lah, sebab tu aku tak ambil silver, aku ambil warna hitam. Dan belakang dia plastik, so bukan real plastik. Dia kat belakang tu ada dua macam stand nak bagi tinggi. Dan kat bahagian stand juga ada benda macam dia punya getah, bagi korang mau macam secure play lah dekat situ lah. Dan bila korang tengok kat belakang tu, kat situ juga dia ada wire. Kau boleh adjust ikut arah mana kau punya PC. Kalau korang tengok kat aku punya PC sekarang ni, kat belah kiri, betul kau boleh letak wire tu ke arah kiri. Kau masuk kat bahagian lorong tu, nanti kau dah masuk lorong tu kau boleh set lah. Dan kau boleh pasang wire dia braided, tak ada nampak fancy, warna hitam. So nampak more nampak sleek, tak ada nampak macam merah hitam macam selalu keyboard sekarang. Tapi aku lebih suka ni lah. Dan dia ada anti magnetic lah, maksudnya dekat bahagian bulat tu. Dan tu dia punya USB eBlue jenama USB. Dan tu dia punya USB tu pun 2.0. So kalau aku pakai untuk Windows 10, so dia akan connected dengan cepat lah. So kau dah risau apa-apa slow. Dan bila kau keluarkan kotak tu, yang aku tak suka cuma tu je lah, dia punya tangle. Kau boleh nampak aku punya tu pun dah terikat-ikat kat situ. So aku tak really recommend kalau korang nak balut macam tu. Kalau boleh kau kena stretch kan, jangan stretch over key sangat. Kau kena ikut arah mana dia punya band tu.
Dan aku suka pasal keyboard ni sebab dia mechanical. Lampu aku tak kisah, asalkan aku dapat pun kira sedap sebab aku dapat typing dengan sedapnya. Sebab ni ialah blue switch mechanical keyboard. So blue switch tu yang bukan typing experience semua sedap lah. So korang tak risau kalau korang punya gaming experience tu kurang, tapi dia punya responsive dekat CS-ku ataupun tak kisah FPS game lah, memang dia akan react dengan bagus lah. Sebab aku dah guna keyboard ni untuk straight 2 minggu sekarang ni. So aku tak ada masalah, pakai pun ok, tak ada masalah lagi apa-apa. Dan yang aku tak suka pasal keyboard ni, satu je, dia punya metal ni, yang backplate ni, dia akan dapat habuk tau. Tu je aku tak suka. Sebab kau guna spray, dia guna spray angin lah. Ni kalau kau tengok sekarang ni dia startup light dia boleh kau pasang, dia akan tunjuk macam tu. Dan akan pecah puk, dia akan tunjuk lampu. Yang sekarang tengok ni wave punya effects. Yang kedua ni ini breathing mode. Dan bila aku tekan FN dengan escape lagi sekali, dia akan ke biasa static lampu. So kalau korang ni warna dia korang tak dapat warna macam satu warna je. Ini korang dapat satu warna, dia selang-seli rainbow warna lah. So tapi bagi aku ok je, aku tak ada masalah pun. Sebab kalau korang ni pun harga 169, korang tak boleh expect tinggi-tinggi pun masa keyboard ni. So color pun korang dapat macam ni, kira ok. Dan lighting dia pun dia kuat, boleh tahan kuat. Dan bila korang main game pun sedap, tak nampak macam sakitkan mata. Bagi aku ok. Bila mainan gelap, dia kau main tengok pun boleh cantik. Betul bila kau tengok dekat keycaps tu, dekat spacebar tu, kau boleh dapat tunjuk fingerprint kau. Kalau macam korang berpeluh ke apa kan, nanti dia akan tinggal kesan tau. Kalau kau tengok dekat aku punya spacebar tu, boleh nampak dah. Okay, pasal keyboard ni juga, bila aku beli keyboard ni, banyak adik saudara mara aku sukalah keyboard ni. Masa tu aku bawa sebab aku nak test. Aku terpaksa test kat PS3 saudara aku. Lepas tu PS3 saudara aku tu, dia pakai cuma kita untuk main game je lah. Tapi aku guna kat situ untuk nak test lighting effect je, bukan untuk test typing. Tapi aku test typing juga, dia tak ganggu sistem dekat PS3 tu. Tapi dia functional tau. Kalau korang nak test typing, nak guna untuk typing untuk kat PS3, dia boleh guna kat situ, dia detect. So aku memang terkejut. Aku first dari awal memang tak sangka jadi. So sebab PS3 tu ada, kalau tak aku tak tahu lighting effects kat sini. Dan bila aku tunjuk kat adik saudara aku, diorang semua macam terkejut dan macam surprise lah, macam wow cantik lah ni. Tapi diorang semua suka sebab lighting effect tu je lah, bukannya sebab keyboard ni ke apa. Dia suka sebab lighting effect dekat keyboard ni. So kalau apa-apa pun nanti aku akan tunjuk video saudara mara aku, reaction diorang macam mana, apa pendapat diorang kat keyboard ni lah. Tapi aku harap korang tak kisahlah, diorang punya reaction tu a bit sarcastic dengan pelik. Sebab diorang pun react pun sebab aku saja buat untuk diorang cakap, buat diorang pun tak tahu pasal keyboard. So aku just let them beritahu lah apa yang diorang suka. Tapi ada yang pelik-pelik lah. Dan dalam video ni juga ada adik aku sendiri, dia dah jenam. So nanti kau akan nampak lah. So yeah, enjoy the video. Okay, pada pendapat saya, anda perlu beli keyboard itu. So dia berwarna-warni, sangat cantik dan dia mudah digunakan dan sukar dibeli kerana harganya sangat boleh tahan lah, mahal sikit. So anda kalau nak beli, gunakan duit raya. So dalam tu banyak kegunaannya. Ialah satu, boleh main game, you tengok YouTube, Google, kepala bergetar. Okay, dan di situ tekan-tekan, tengok di situ warna-warni lampunya. So kalau nak beli, pakai duit raya anda. Tahu? Okay, bye. Okay, Encik Mauda, apa bestnya pasal keyboard tu? Keyboard ni banyak kegunaannya. Bunyinya sangat hebat. Dia senang untuk bermain game dengan okey. Contohnya Dota, main tembak-tembak. Macam tu je lah. Lepas tu yang ketiganya berwarna-warni. Dia tekan macam tu, betul lah bertukar warna. Bukan tukar warna, dah tu. Macam tu lah. Okey dah.
Alang-alang aku dah cerita semua pasal keyboard dan dia punya detail kat dalam keyboard ni. So let's go to the part of the lighting, the mode lighting dan dia punya custom. Dan sekarang aku akan tunjuk korang macam mana bunyi mechanical keyboard dalam Blue Switch. I hope you enjoy the video, and yeah, see you guys on the other video. Goodbye and assalamualaikum.